Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel Abang Terima kasih sangat-sangat sudi nak dengarkan cerita yang Abang nak sampaikan Hari ni Abang nak sampaikan lagi satu cerita Tapi Abang bahagikan kepada tiga cerita cukup panjang Dan hari ni adalah Hari Raya yang ketiga Hari Raya Aidil Adha Abang ucapkan selamat Hari Raya pada yang berkorban, yang menunaikan haji Dan juga pada umat Islam yang menyambutnya jadi abang tak nak yang berlama-lama lagi sebelum kita mulakan cerita marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Taala semoga Allah panjangkan umur murah ke rezeki berikan kesihatan yang baik untuk kita semua dan permudahkan segala urusan kita dunia dan di akhirat dan semoga Allah memberikan syurga buat mak ayah kita dan memberikan keamanan pada semua negara supaya kita hidup dalam aman bahagia. Jadi tanpa membuang masa lagi abang akan mulakan cerita kali ini dengan auzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim. Cerita kali ini disampaikan oleh seseorang yang bernama Zafi. Sebenarnya ceritanya memang cukup panjang sampai 10 muka surat email dia bagi Kak Abang. Kesah ini berlaku dekat satu sekolah Di Terengganu Sekolah Asrama Penuh dekat Terengganu Pada tahun 2001 Sebelum abang mulakan cerita Pada siapa-siapa yang tahu tentang kesah ni Sebab dia cukup popular pada tahun 2001 Bolehlah komen-komen kat bawah Bang Jo, saya ada di tempat kejadian Di tepi tingkap ha, Macam tu Jadi kita boleh sama-sama uh, Berkongsi cerita Dalam ruangan komen Ceritanya, Zafi cerita pada waktu tu Dia adalah pelajar yang memang duduk asrama jadi dia kata Budak-budak yang duduk asrama bila di hujung minggu ataupun di waktu malam dia orang akan berkumpul-kumpul sewaktu tidur. Tujuan dia orang berkumpul waktu tidur adalah untuk bercerita-cerita untuk menghilangkan rasa boring. Kalau dah berkumpul-kumpul dalam satu dom lebih kurang 12 orang macam tu, kumpulnya pula dekat tengah-tengah dom, benda lain tak ada ceritanya. Ada dua je cerita yang dia orang akan bangkitkan waktu berkumpul ramai-ramai iaitu sama ada Cerita pasal cikgu kerek, ataupun cerita pasal kisah hantu. Tapi disebabkan dah banyak kali sangat cerita pasal cikgu kerek dekat sekolah tu, tapi pada malam tu dia orang beralih kepada cerita hantu. Waktu tu dia kata, mula-mula cerita hantu kedudukan lutut dengan lutut agak jauh. Tapi bila dah masuk dalam part-part yang seram, lutut-lutut dah mula berlaga. Dengan kata lain, kedudukan dia orang dah mula dekat satu sama lain. Walaupun semuanya lelaki tapi tetap juga ada perasaan takut sebabnya bercerita tentang alam sebelah bukan benda-benda yang gembira. Wah macam cerita pasal diri sendiri kan. Ya? Bukan benda-benda yang pasti akan ada sesuatu yang pelik-pelik berlaku lepas tu. Jadi itulah yang yang dila, dirasai oleh Zafi. Jadi dia kata daripada satu cerita ke satu cerita, tengah-tengah syok cerita tu, tiba-tiba datang seseorang ke dalam dom diorang, iaitu salah seorang budak junior. Duk menempel dekat tepi pintu seolah-olah nak masuk, nak join sama abang-abang sini cerita hantu. Mula-mula, abang-abang senior ni buat-buat bodoh je. Walaupun ada adik junior yang umurnya tekatan ni, duduk menyelit-nyelit kat situ buat buat bodoh tapi bila tengok budak tu lama sangat tersidai dekat tepi pintu tu rasa kesian pula jadi dia panggil ha kau sini je lah kau nak dengar cerita kan duduk je lah sini jadi budak tu pun bila kena panggil dengan sini cepatlah dia bergerak ke arah sini tu dan duduklah sama-sama lah dengan cerita tu jadi daripada satu ke cerita tu ke satu ceritaan tu, Tengah -tengah cerita tu makin meremang-remang makin menakutkan tengah-tengah cerita tu tiba-tiba budak junior yang tekatan dua tu Tiba-tiba cakap macam ni, bang, abang tak takut ke bang? Kalau abang cerita kisah-kisah seram, benda tu datang tu bang. Orang, um, bapak bapa saya cakap, jarak ni tak jauh, tujuh kaki daripada kita bang. Waktu tu dia kata, rasa macam nak sepak je mulut budak ni. Dah tahu cerita seram, kau pula buat statement-statement yang menakutkan. Jadi disebabkan budak tu punya pernyataan tu, semua bubar tak jadi sambung cerita seram terus masuk tidur. Orang oh, masuk tidur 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 tidur. Jadi budak tu pun dihalau lah keluar daripada dom tu dan dia pun balik dekat dom dia, dom-dom budak dekatan dua dan uh, siapa dekatan ni? Razi, eh? Zafi. Ah Zafi. Zafi pun masuklah apa tu duduklah dekat atas katil, baringlah tarik selimut. Tapi tengah-tengah tarik selimut tu dia masih lagi bercerita. Bercerita tentang kisah-kisah seram Tapi kedudukan nyata katil masing-masing lah Jauh-jauh Tapi disebabkan rancak sangat Eh turun katil Sambung cerita balik Duduk kat tengah Gunggang-gunggang-gunggang Sambung cerita Dan cerita terakhir yang diorang cerita adalah Cerita tentang Toyun Se Sedap pula abang sebut Sebenarnya Waktu tu cerita tu Cerita punya cerita Tiba-tiba keluarlah Satu soalan Macam mana kita nak tahu benda tu datang jadi salah seorang daripada kawan uh, kawan Zafi dia beritahu, aku pernah dengar orang tua-tua cakap, dia datang daripada jauh kita boleh bau, bau dia sangat busuk. Dan bila dia datang dekat, baunya macam bau getah terbakar. Itu je cara dia kata, nak tahu benda tu datang, uh, dengan kita itulah yang kendek tu lah benda lain tak yang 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 budak-budak tu ha, tadi terlepas backup balik jadi bila dengar macam tu kawan-kawan lain pun melopong lah. Oh, okay. Dan dia orang sambung cerita lain. Tengah-tengah sambung cerita lain, tiba-tiba dia orang semua bau busuk. Memang salah seorang daripada tujuh orang yang duduk berkumpul kat tengah-tengah tu, salah seorangnya memang jarang mandi. Sebab dia kata dia hanya mandi sehari sekali. Jadi memang semua kawan-kawan tahu badan dia memang huh, baunya. Jadi bila tiba-tiba terbau busuk, semua orang pandang pada dia. Kau tak mandi yang petang tadi. Jadi dia kata, eh memanglah aku tak mandi tapi tahu hari-hari sebelum ni pun aku tak mandi juga. Tak ada pun kau komplain. Bau biasa je kan? Tapi semua tepuk marah dengan budak tu. Hei, tengok bau ya Allah. Dah bau macam bangkai dah. Bau macam sampah busuk. Jadi disebabkan tu semua orang jadi macam lucu-lucu je lah. Ha ah, ha ha gelap sambung lagi cerita. Tapi bau busuk tu masih lagi ada tak? Jadi tengah-tengah cerita-cerita tu, tiba-tiba bau getah terbakar. Eh, kalau kita tadi bau cerita kan pasal ada dah terbakar. Ni dah bau getah terbakar, dah senyap. Semua orang senyap. Dan bila dah bau getah terbakar, semua pun faham masing-masing balik ke katil masing-masing dan tarik selimut nak tidur. Jadi, diorang pun layanlah mata sebab dah terbau tadi kan. Lama-lama bau busuk dan bau getah terbakar tu hilang macam tu je. Tapi tengah-tengah sedap-sedap tidur, tiba-tiba bilik diorang dinyalakan lampu dan ada suara budak yang sangat kuat berteriak satu dom tu terbanyol. Lebih kurang tujuh orang. Lapan orang. Lapan orang satu dom terbangun. Jadi bila satu dom terbangun tu masing-masing tanya, "Ko dah apa hal yang buka lampu?" Tu adalah budak tekatan dua yang tadinya masuk nak dengar cerita tu. Dikatanya, "Leng ko apa hal tiba-tiba buka lampu?" "Bang, ada budak junior bilik saya kena rasuk bang," dia kata. "Tolong bang." Jadi bila dengar macam tu malas dia kata engkau pandailah kau kena rasuk kita orang senior dulu pun kita orang pernah kena rasuk juga ramai geng-geng kita orang kena rasuk jadi sekarang giliran kau kena rasuk geng kau kena rasuk engkau lah yang yang settle sendiri lepas tu budak tu sama tapi bang yang ni lain macam dia kata dia nampak toy tertelan dia apa dia kata dia nampak budak kecil jadi bila dengar perkataan budak kecil masih-masih faham eh semua lapan tujuh tujuh orang lapan orang lapan orang tu terbangun sebabnya tadi dia orang ada cerita lepas tu dia orang ada bau bau tentang katanya kedatangan makhluk tu dan kali ni budak tu pula datang katanya ada orang kerasukan dan budak yang kena rasuk tu katanya ternampak Budak kecil Jadi semua orang rasa macam cuak Masing-masing turun daripada katil Berlari ke tempat uh, dom budak uh, tekatan 2 tu Nak tengok apa yang berlaku Bila sampai dekat dom budak tu Yang ramai-ramai semua orang tengah berkumpul Dekat satu katil yang terletaknya di hujung dom Taulah dia orang yang kena rasuk tu adalah budak dekat katil tu. Jadi diorang semua berlari ke arah tempat budak tu berkumpul dan cuba suraikan budak-budak tu. Rupanya yang kena rasuk pada waktu tu adalah adik kawan baik kepada Zafi. Salah seorangnya yang bernama Syamil. Adik Syamil yang kena rasuk. Kita letak nama adik Syamil ni Ali. Jadi bila Syamil nampak adik dia kena rasuk, dia lagilah cuak keadaan adik dia merekod dengan lutut melekat ke dada dan kedua belah tapak tangannya ditutupkan dekat mata sambil dia menjurit-jurit ketakutan dengan keadaan menangis. Bila bang dia tanya kau dah kenapa ni? Kenapa kenapa ni? Bahasa Terengganu lah. Eh? Mugapo mugapo lebih kurang dah. Siapa-siapa eh. betul kan? Jadi adik dia tanya adik dia, kau kenapa ni? Kenapa ni? Tolong. ha, lagi sikit terlepas. Oh, dia, mau, dia sebutlah nama benda tu. Sambil dia menjugit-jugit, menjugit-jugit. Dia kata, abang kata, istighfar, istighfar, istighfar. Tak boleh. Dia menangis-nangis, tak boleh nak cakap apa. Dah merekod lain macam ni. Dan disebabkan keadaan dia dah cukup tegang, jadi ada beberapa budak yang pergi panggil ustaz pergi panggil ustaz suruh ustaz tengokkan what, uh, ustaz tu adalah uh, apa tu kita panggil penjaga asrama uh, apa eh faeduh eh bukanlah lebih kurang lah uh uh, ustaz lah yang duduk, duduk jaga budak-budak tu kan eh. jadi adik yang panggil ustaz jadi sementara ustaz datang Syahmi pujuk adik dia yang nama Ali ni supaya adik dia sedap tapi lama kelamaan adik dia makin okey makin okey selepas Syahmi banyak kali sebut astagfirullahalazim Allahu akbar supaya adik dia tenang dan bila keadaan adik dia tenang barulah ustaz sampai jadi ustaz tanya dengan abang dia dan beberapa orang budak macam mana puncanya benda ni berlaku jadi budak ni beritahu tengah-tengah diorang semua tidur tiba-tiba ada budak yang adik kepada Syahmi ni bangun daripada kata nak pergi tandas bila dia sampai dekat tandas dengar dia menjerit lepas tu dia berlari Waktu tu malam, orang semua dah nak dah, dah tidur dah. Dia dengar dia berlari sambil dia menjerit. Oh, nama tu lah budak kecil, budak kecil, budak kecil. Jadi jadi dia merempuh masuk dekat dalam bilik dom dan dia terus terjun kat katil dan dia terus mengikut menangis melalak-lalak sambil berzikir nama benda Allah tu. Jadi itulah puncanya. Jadi, malam tu untuk meredakan keadaan, Syahmi bawa adik dia tidur sama-sama dekat dom-dom senior. Eh, yang satu bilik dengan uh, Zifah tadi, Z Zavi. Ah, lebih kurang lah eh, yang, yang bagi cerita tu lah. Ah, jadi, dia satu dom dengan tu. Jadi, malam tu tamat dekat situ je. Tak ada apa-apa berlaku pada malam tu. Macam biasa besok paginya cerita tentang si Ali nampak kelibat budak kecil heboh satu sekolah. Semua orang cuba tanya satu sama lain. Terutama budak-budak yang duduk dekat dalam dom tu macam mana perkara ni boleh berlaku. Jadi cerita kala ialah bila ramai-ramai cerita sikit jadi sedengkal jadi sedepa. Jadi ada yang kata kena gigit, ada yang kata kena kokang, macam-macam versi keluar. Ramai juga yang tanya Syami dan juga yang tanya uh, pemberi cerita Zavi tadi. Ah uh, lebih lah eh yang pemberi cerita ni. Jadi dia orang ni malas nak heboh-heboh. Yang pemberi cerita ni cakap dia pun Uh, dah tak ingat dah. Aku dah tak ingat dah perkara malam tadi. Ngantuk sangat. Itu jalasan yang dibagi. Semata-mata untuk mengelakkan kes tersalah cerita. Sebab dah banyak sangat versi. Jadi dia kata, hari itu berjalan macam biasa. Benda pelik berlaku bila sampainya waktu maghrib. Selepas waktu maghrib atau sebelum waktu maghrib dekat sekolah tu ada satu peraturan. Semua pelajar perlu berhimpun di tapak perhimpunan untuk dibagikan taklimat malam. Jadi semualah termasuk yang senior yang junior duduk dekat tapak perhimpunan. Sewaktu perhimpunan diberikan sedikit taklimat malam, tiba-tiba adik Syahmi Ali tadi tu yang siangnya yang malam sebelumnya dia nampak budak-budak tu dia jatuh pingsan. Jadi semua orang cari Syahmi supaya bawa adik dia ni pergi ke tempat lain, pergi ke surau. Pada waktu tu keadaan menjadi kecoh sebabnya semua orang nampak yang Ali daripada keadaan sihat walafiat tiba-tiba tombang balik. Lepas dibawa adiknya, Ali tu dibawa ke dalam surau dan ustaz eh ustaz pun dipanggil. Masa tu ustaz tak sampai lagi. Jadi sinyalah yang cuba untuk menenangkan keadaan adik dia pada waktu tu ter, terbaring kaku tapi yang menjadi keadaannya tegang bila ramai gila yang datang dekat surau semata-mata nak tengok siapa uih kena rasuk uih siapa kena ah, lah, kepo-kepo semuanya. Jadi bila dah ramai sangat keadaan waktu tu, keadaan dah sesak, oksigen pun dah kurang, jadi kebanyakan daripada junior-junior telah dihalau keluar daripada surau untuk bagi ruang udara kepada yang dah tengah pengsan ni. Jadi Uh, Syami, uh, Zaf, Zafi dan juga kawan-kawan lain senior-senior ni cuba duduk dekat sebelah Ali bagi bantuan baca baca surah ke tepuk-tepuk muka tepuk-tepuk uh, dahi supaya dia sedar tengah-tengah yang tepuk dekat muka pada tu adalah si pemberi cerita kalau abang salah nanti abang betulkan namanya Zafi tadi abang letakkan Zafi tu tengah tepuk-tepuk muka si Ali tiba-tiba Ali angkat tangan dia lempangnya Zafi waktu tu berpinu muka sebab sebelah ni kena lempang rasa tebal muka tergolik junyi-junyi bila tengok sini tergolik ada kesian tak ada dia tergelak semua orang dia kata pada waktu tu malu gila dengan sakit dengan malu kalau nak lempang balik si Ali abang dia dekat sebelah tak pasal-pasal nanti kan dia kena lempang dengan abang si, si Ali pula Syami walaupun kawan baik kan jadi dah sakit muka aduh dia kata kena lempang pula tapi pada waktu melempang tu keadaan Ali matanya kejam tak buka pun je. Tapi tangan dipong agaknya orang tu tengah tengah mengurut. Agaknya Zafi tu, tu tengah tepuk-tepuk uh, muka tepuk-tepuk muka tiba-tiba kena lempang agaknya benda tu tak sukalah. Jadi tak lama lepas tu ustaz pun sampai. Bila ustaz sampai itu ustaz tengok keadaan a uh, Ali tu terbaring macam tu je. Jadi macam biasa ustaz akan cuba mendekati dan tengok keadaannya macam mana. Kita nak baca Yasin ke kita nak buat solat hajatnya. Jadi waktu ustaz tu dengan buku Mat Kamid baca Al-Fatihah, tengah-tengah dia tengok keadaan si Ali tu macam mana, tiba-tiba untuk kali keduanya, Ali angkat tangan dia, sepak muka ustaz tu. Dan kali ni ustaz pula tertonggeng. Ha, jadi untuk kali kedua tertonggeng ni, budak-budak junior gelak lagi dekat luar daripada surau dia tak benarkan masuk dalam surau sebab takut kecoh dah lagi sekali dua orang memegang pipi sakit kena lempang kecoh juga pada waktu tu dan diorang pun berbincang lah macam mana nak nak pulihkan si Ali jadi ustaz dia cakap tak apalah. Kita baca ayat-ayat suci Al-Quran sambil ke enam-enam, ke tujuh-tujuh sinye yang ada pada waktu tu kena pegang Ali. Jadi Ali pun dibangunkan. Selepas dibangunkan surah-surah pun dibaca. Pada waktu tu Ali pelik keadaannya. Dia bukan satu suara yang ada tapi lebih kurang ada sepuluh atau kesebelas benda yang berlainan suara masuk seolah-olah masuk dalam badan Ali. Kejap-kejap jadi perempuan, kejap-kejap jadi budak, kejap-kejap jadi orang tua, kejap-kejap jadi suara garau. Tapi di antara 10 orang atau 10 suara yang masuk dekat dalam badan si Ali ada dua suara yang betul-betul lain macam. Yang pertama adalah suara orang siap Mulanya, waktu dia masuk, dia tak baring tau. Dia duduk. Dia duduk dengan tangannya, dia letakkan dekat lutut. Lepas tu dia cakap, empat perumpah, empat-empat, naik-naik, gitulah. Dia cakap siam. Bila dah cakap siam, semua kawan tahulah yang masuk kali ni adalah bukan orang setempatan. Orang daripada seberang. Jadi, diam je lah dengar benda tu mencarut, eh, bukan mencarut, me ber berbahasa siam. Dan ada sekali-sekali dia pandang toleh ke kanan, dia ludah. Tui, tui walaupun dalam surau pada waktu tu, jadi keadaan tu menjadi makin teruk, kalau orang lain masuk dalam badan dia, maksudnya benda lain masuk dalam badan dia, Ali akan baring dan tiba-tiba mata terbuka, lepas mata terbuka cakapnya lembut saja, ah, yang itu masuk yang perempuan, tapi dua je yang masuk kuhar, yang satu yang cakap siam yang satu lagi cakapnya suaranya garau, dia namakan dirinya sebagai tanduk jadi bila dah keadaan macam ni memang dah tak boleh nak buat apa-apa ustaz cakap kita kena minta bantuan orang luar sebabnya ustaz tak pandai nak buat rukiah-rukiyah keadaan menjadi semakin tegang diorang orang semua bawa si Ali ramai-ramai papa masuk ke dalam dom tujuannya adalah masuk ke dalam dom untuk mengelakkan budak-budak junior daripada mengerumuni Ali jadi kalau kau Surau tadi memang ramai yang kerumun. Kalau kat dom kita boleh kontrol sebab ada pintu boleh tutup. Jadi sampai dekat dalam dom tu hanya ada Syahmi, lepas tu si pemberi cerita iaitu uh, Ravi Zafi dan juga kawan-kawan uh, yang satu dom tadi termasuk dengan Ali yang kena rasuk. Jadi Ali pun diletakkan dekat atas katil Syahmi, semua kawan-kawan Syahmi jaga si Ali untuk mengelakkan Ali tu terbang ke atau buat benda-benda lain sementara ustaz pergi cuba carikan bantuan cari bantuan daripada mana-mana yang boleh buat rukiah ataupun yang boleh menghalau benda tu keluar daripada badan jadi sewaktu ustaz tu pergi cari orang ni Ali masih lagi kena kerasukan jadi dia kata yang masuk dekat dalam badan Ali lain-lain kalau nak tahu Ali tu kena rasuk, dia akan buka mata, dia akan bangun, dia akan duduk. Kadang-kadang dia akan berdiri. Itu maksudnya benda lain dah masuk. Dan ada kalanya, kalau orang setiap kali, ya eh, kalau kena rasuk, itu je lain dia buat. Kalau tak kena rasuk, dia akan baring. Jadi ada sekali tu, dia kata dalam duduk nak menunggu ustaz tu, tiba-tiba yang bangun, suara Ali bertukar jadi suara budak. Jadi budak-budak ni yang enam orang ni pun nak tujuh orang ni pun tanyalah. Engkau ni siapa? Lepas tu dia beritahu nama dia siapa. Lepas tu tanya engkau datang daripada mana? Tak ada bang dia kata. Saya tak datang daripada mana-mana. Memang saya duduk dekat sini sejak daripada sini. Ah, uh, hutan beluka abang uh, yang datang tempat saya kacau-kacau kampung saya tapi jangan risau bang saya ni budak-budak aja saya tak reti nak buat apa-apa itu jawapannya ada kalanya pula perempuan yang masuk dekat dalam tu. Jadi dengan suara yang lunak merdu yang budak-budak ni tanya berasal daripada mana? Dia boleh cakap apa? Saya memang kampungnya dekat tapak ni dan tapak kampung saya tu ha dekat kawasan tapak asrama perempuan. Jadi saya ni kalau dulunya rumah saya dekat tapak tu sekarang rumah saya dah kena roboh dan saya duduklah dekat atas bumbung asrama perempuan. Kalau lepas ni nak datang-datang tengok saya pergilah dekat asrama perempuan duduk kat atas. Seru-serulah saya adalah ni itu itu yang terjadi ada kalanya pula yang masuk dekat dalam badan orang lain pula jadi bila setiap kali masuk keadaannya dia akan berdiri duduk sambil matanya terbuka itu je keadaannya bila Ali kena rasuk tiba-tiba ustaz masuk ustaz cakap tak dapat bantuan puas dia call semua tempat walaupun masih lagi awal malam tak dapat bantuan tak ada ustaz yang boleh nak buat rukiah pada malam tu keadaan jadi tegang jadi ustaz kata terpaksalah ustaz buat sendiri rukiah tu dia minta segala semua orang pegang tangan dengan kaki ali lepas tu yang masuk dekat dalam badan ali pada waktu tu adalah seorang yang bengis iaitu tanduk jadi ustaz tu cakap, siapa nama kamu? Dia berjawab jawab, nama aku tanduk. Dia kata. Sekarang saya nak bacakan ayat suci Quran, surah Yasin. Saya harap selepas saya baca, awak akan keluar daripada badan Ali. Dia boleh jawab apa? Aku hafal Yasin. Tak apalah, kita baca sama-sama. Aku boleh cekkan tajwid kau. Dia kata. Tegak bang ustaz tu. Wah. Jin, benda tu nak cek lah jadi tak apalah eh, tak ada tak ada uh, apa tu usaha lain kan baca je lah jadi ustaz tu pun baca waktu ustaz tu baca waktu tu benda tu ikut apa yang ustaz tu baca siap betulkan lagi tajwid ustaz tu salah ini deramnya lebih sikit dia kata oh ustaz tu <laughs> baca baca berterusan terus baca sampailah satu ayat berhenti entah macam mana ustaz tu macam terhenti diam benda tu dia boleh cakap apa lah Kenapa berhenti waktu ni? Aku baru tengah syok nak nak mengaji sampai habis. Bila dengar macam tu, Ustaz sambung balik. Habis-habis baca Yasin, Ustaz pun tutuplah. Tutuplah Quran, tutuplah Yasin tu. Dan benda tu terdiam. Lepas tu dia sambung. Sadaqallahul Azim. Baru Ustaz ter, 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 teringat. Eh, belum cakap Sadaqallah. Ustaz pun sambung Sadaqallahul Azim. <laughs> Lepas tu benda tu gelap. Seolah-olah macam... Kita kata menginjik-nginjik lah ustaz. Jadi, itu benda lain masuk. Selang 2-3 minit, Ali pengsan balik. Dan benda lain yang masuk. Lepas tu, yang masuk tu, dia boleh cakap macam ni. Aku tadi kau dah baca ayat suci Quran. Aku rasa aku nak keluarlah daripada badan budak ni. Jadi, ustaz tu cakap macam mana caranya nak keluar. Kau buka pintu dengan tingkap. Jadi bila dia orang buka pintu dengan tikap semua orang terkejut. Budak-budak junior masih lagi ada dekat luar. Dok non jengah-jengah apa yang berlaku, apa yang berlaku. Lepas tu benda yang masuk dalam badan Ali terus cakap, "Ramai juga ai nak tengok aku. Tak jadilah keluar. Aku tipu je, tak jadilah keluar. Aku suruh dok sebenarnya jarang-jarang aku dapat rasuk orang." Itu jawapannya Jadi ustaz cakap hmm, Kita dah kena game Jadi tak jadilah Tutup balik pintu dengan tingkap Untuk mengelakkan junior nampak Jadi tengah bersoal-jawab dengan benda tu Tiba-tiba ustaz dapat panggilan telefon Daripada seseorang Rupanya yang, yang balas panggilan telefon ustaz tu Adalah seorang bomoh Sebenarnya ustaz tak suka sangat Nak ajak bomoh tu pergi mengubat Sebabnya ustaz dah macam kurang yakin Takut bomoh tu baca mentera-mentera kan jadi bertentangan dengan ajaran Islam. Tak apalah, bomo pun bomoh lah. Daripada budak ni tiba-tiba dah tak boleh nak buat apa. Jadi bomo tu pun dipanggil. Bomo tu pun datang. Bomo tu buatlah upacara. Memang sah bomo tu tak baca ayat suci Quran. Dia baca mentera. Petala langit, petala bumi dah keluar semua. Jadi benda tu baca, ustaz tu baca. Ustaz lah, bomo tu baca. Baca punya baca barulah bomoh tu dapat berinteraksi dengan apa yang merasuki Ali dan apa puncanya. Dia kata yang masuk dekat dalam badan Ali ni bukan sebarangan. Ada sebelas makhluk. Mereka semua adalah bukan orang lain. Tapi penduduk tempatan yang duduk di tapak sekolah itu ratusan tahun lamanya. Dan mereka semua rasa terganggu bila tapak rumah mereka dirubuhkan dan dibangunkan sekolah jadi dia kata sebelum ni tak ada seorang pun kena rasuk sebab diorang memang bukan jenis eh, su suka hati nak rasuk orang tapi si Ali ni mempunyai badan yang sangat lemah bila dia ternampak je budak kecil pada di awal cerita tadi dia punya semangat jatuh jadi dia bila sebabkan semangat dia jatuh benda-benda lain yang datang hanya nak merasuk, nak merasai rupanya macam ni eh kita rasuk orang itu je dia orang tu bukan nak buat apa pun jadi selepas berbincang-bincang dengan makhluk alam sebelah bomoh tu pun mendapat kata sepakat dengan makhluk-makhluk tu supaya pergi daripada uh, badan Ali itu pun lepas bomoh tu ugut kalau kau tak keluar daripada badan si Ali ni aku akan sumbatkan kau dekat dalam lem, uh, buluh aku buat lemang Ha, ah, bila dengar macam tu, masing-masing berterabur keluar lari dan diorang pun, Ali pun dekat kembali baik. Cumanya, bila Ali sedar, dia ada dua je. Dia kata, keadaannya sangat letih dan dia sangat lapar. Bomoh tu cakap, benda-benda yang memasuki badan Ali menggunakan tenaga Ali secukupnya. Sebab, diorang tak ada tenaga yang cukup untuk merasuki manusia dan mereka kena guna tenaga manusia untuk hidup dalam badan manusia jadi selepas Ali sedar keadaan pun kembali pulih seperti biasa dan Ali pun dibenarkan untuk balik rumah untuk berehat kisah ni menjadi bualan pada tahun 2001 dekat salah satu sekolah asrama penuh dekat Kuala, Ter salah besut, eh Abang bagi tahu besut adalah satu asrama penuh dekat Terengganu Terima kasih sangat-sangat sudi dengarkan cerita yang Abang sampaikan hari ini, hari ini dah tamatlah, hari ini adalah hari penamat untuk Abang buat Promosi perapan sate. Dah hari yang ketiga kan? Dengan 3 paket RM80, abang tamatkan hari ini. Maksudnya sampai pukul 5 petang nanti. Abang harap aa, resepi yang abang jual ni dapatlah dirasai oleh semua. Sambal lari masih lagi aa, abang buat aa, jualan tapi belum promosi lagi lah. Terima kasih sangat-sangat sudah dengarkan cerita yang abang sampaikan. Abang harap cerita ni memberi pengajaran dan iktibar cukup panjangnya abang pindik-pindik kan ini untuk hiburan dan pengajaran kita semua. Hingga berjumpa lagi dalam dua hari akan datang. Selamat Hari Raya Aidil Adra, Aidil Adral. Aidil Adha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.